الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وجاهد بجهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله. كل نعمة من الله ما شاء الله. الخير كله بيد الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji dan syukur dipanjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tak henti-hentinya mengerniakan kepada kita bermacam-macam anugerah daripadanya. Sampailah ke malam yang mulia ini telah dianugerahkan kepada kita taufik dan hidayah yang besar sehingga dapat sama-sama kita berada di majlis ilmu, majlis kita bersama-sama mempelajari dan mengambil mutiara-mutiara dari hikmah yang terkandung dalam kitab Al-Hikam. Alhamdulillah, kita lanjutkan bacaan kita dengan, kalau kitab saya ini, nomor hikmah yang ke-27. Kaifa tukhraqu lakal awaidu wa anta lam takhriq min nafsika al-awaida. Situ kan? Selepas. Baik. Walau bagaimanapun kitab hikam ini istimewanya. Setiap satu hikmah dia mempunyai keterkaitan dengan hikmah yang selepas dia dan hikmah yang sebelum dia. Kita bermula dari mana pun tidak mengapa, karena dia terkait. Ada munasabah antara hikmah yang ini dengan hikmah yang berikutnya dan hikmah yang sebelumnya. Luar biasa. Kaifa tukhraqu lakal awaidu. Bagaimana mau dicarikan bagi engkau sesuatu yang luar biasa? Bagaimana mau terjadi bagi dirimu sesuatu yang luar biasa daripada besarnya anugerah Allah? Engkau nak mendapat keuntungan yang besar, nak mendapat muka syafaah yang besar, nak mendapat ketenangan jiwa yang besar. Macam mana akan diberikan benda yang besar-besar seumpama itu? Wa anta lam takhliq min nafsika al-awaida. Apabila engkau sendiri tidak berani membuat sesuatu yang besar dalam kehidupanmu. Artinya kalau engkau nak Allah Ta'ala membuat sesuatu yang besar bagi dirimu, engkau mesti membuat satu perubahan yang besar dalam diri. Kalau tu tangga tu juga lah tak dapat. Kalau biasa saja macam itulah ada. Tak ada sesuatu yang luar biasa. Bila engkau nak benda yang luar biasa, engkau kena buat dulu benda yang luar biasa.
baru dikaruniakan sesuatu yang hebat bagi engkau. Kita cita-cita nak untung besar, tapi modal sikit, mana ada? Mesti spekulasi kita tinggi, itu maksudnya. Perhitungan kita tinggi, membuat sesuatu yang luar biasa dalam kehidupan kita. Kalau kita sedekah cuma RM1, RM2, nak dapat kaya yang besar, mana boleh? Engkau dengan Allah Ta'ala bagi RM1 saja. Allah Ta'ala membagilah pada engkau 5.000, 10.000 besar saja. Cuba engkau bagi 1 juta, jangan bagi 10 juta pada engkau. Maknanya, kalau engkau tak berani buat sesuatu benda yang luar biasa dalam dirimu, Allah Ta'ala pun tak buat benda itu. Bila kamu nak, kamu kena buat benda yang luar biasa. Kena lawan nafsu, kena lawan karinah-karinah diri. Baru Allah Ta'ala nak mengerniakan bagimu sesuatu yang luar biasa. Kalau malam kamu macam biasa-biasa lah, tak ada apa sesuatu yang hebat di malam kamu, macam mana kamu nak mendapat pemberian yang hebat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tengok saja orang-orang yang mempunyai sesuatu yang berkesan kepada umat ini, dia mesti ada sesuatu benda yang luar biasa yang dia buat. Kalau biasa-biasa saja, dia biasa-biasa tu lah. Dia tak langkah pada itu. Dia tetap atas tangga tu saja. Dia mesti buat benda yang luar biasa, baru Allah karuniakan kepadanya sesuatu yang luar biasa, sesuatu yang hebat. Lihat saja tadi seperti apapun ulama-ulama yang besar, kata Imam Abul Hasan Asy'ari, Al-Imam Ahmad Ibn Athaillah As-Sakandari yang sahibul hikam, dia bukan mendapat luar biasa sehingga hikam ini dibaca sampai hari ini. Syarahnya lebih pada 40. Syarah kita hikam ini lebih pada 40. Macam tafsir Al-Quran, banyak tafsir kan? Hikam pun banyak disyarahkan oleh para ulama. Lebih 40 macam syarah hikam dengan bermacam-macam cara huraian ulama. Tentu benda itu luar biasa. Kalau kita pelajari sudah tentu mu'alifnya mesti membuat sesuatu yang luar biasa. Kalau dulu biasa-biasa, tiap pagi makan nasi lemak, tiap siang makan 2 pinggan, malam 1 pinggan, biasa lah, betul biasa-biasa. Tak ada benda yang luar biasa dalam kehidupan kita. Nah, kalau kita nak, kita kena hidup. Jadi dalam ekonomi, orang yang nak untung besar, dia modal dia kena besar, spekulasi dia kena besar. Kalau sikit-sikit saja, sikit-sikit aja dapat. Begitu juga dalam alam rohani. Kalau kita nak mendapat sesuatu yang luar biasa dari Allah, kena buat sesuatu benda yang luar biasa bagusnya, luar biasa eloknya. Macam mana seperti Al-Imam Abul Hasan Asy'ari dikatakan, beliau saban malam mimpi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan luar biasa yang dia dapat yang itu, bukan saja-saja macam kita lu tidur saja, selawat pun tak akan habis sikit aja tu. Mana boleh dapat macam tu? Dia dapat benda yang luar biasa tu, adanya keluar biasaan dalam kehidupan dia. Mungkin selawat dia puluhan ribu sehari. Tahu dia dapat macam tu. Baru berbaloi namanya dengan yang datang kepadanya. Kita nak dapat mimpi Rasulullah, selawat 100 ribu tak sampai. Macam mana? Jadi tak menasabah apa yang kita harapkan dengan usaha kita. Nah, untung juta-juta, Korea baru ada 100.000 saja, mana boleh untung juta? Untung juta, karena modal juta-juta banyak, kau boleh untung, ya kan? Begitulah juga dalam alam rohani. Kalau engkau nak sesuatu yang luar biasa dalam kehidupanmu, maka kamu kena buat dulu sesuatu yang luar biasa, baru dapat dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan memang telah terbukti para mujahidin dan salihin yang mempunyai kesan yang panjang, katakanlah seperti kitab Al-Hikam, seperti kitab Ihya Ulumuddin, seperti Sayyidus Salikin, Hidayatus Salikin,
ratusan tahun masih hidup, masih boleh dibaca, mu'alifnya masih dapat pahala. Tentu ada benda yang luar biasa dia. Kalau takkan kita tulis macam tu saja, apalagi tulis mengharapkan royalty saja, kita tak ada, kita habis, terkubur, tak ada apa. Benda yang luar biasa karena ada satu latar belakang yang luar biasa, itu yang jadi macam tu. Jadi ini sebagai merangsang kita untuk melaksanakan sesuatu yang sangat baik, dan bukan sekadar seperti kebiasaan kita. Nak kena buat sesuatu yang luar daripada kebiasaan kita, bagusnya dan baik. Baik. Masya'nu wujudut talabi. Inna masya'nu anturzaqa husnal adab. Ini dalam muamalah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata beliau, bukan sesuatu yang diambil kira itu engkau bersungguh-sungguh minta saja daripada Allah. Walaupun minta itu satu pintu daripada pintu yang baik, bila kita minta kepada Allah, bukan untuk dapat suatu hakikat itu hanya membanyakkan minta. Minta pun boleh juga dapat, tapi minta itu bukan satu-satunya pintu yang mesti kita lalui bila kita nak mendapatkan kebaikan dan ketinggian di akhirat. Yang itu kita kena minta juga, tapi bukan hanya pintu minta. Masya'nu wujudut talabi. Bukanlah hanya diambil kira kamu orang yang bersungguh-sungguh minta. Jadi kita katakan, bila kita nak luar biasa, kita nak kena buat benda yang luar biasa. Luar biasa, minta bermalam-malam, berdoa, meminta kepada Allah. Cuma pandai meminta. Innama sya'nu anturzaqa husnal adab. Yang sepatutnya ada pada dirimu ialah bagusnya adabmu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Meminta itu sebahagian daripada adab kita kepada Allah. Orang Muslim. Jadi bukan hanya meminta, bukan hanya mendesak. Kalau bahasa manusia, bahasa politiknya mendesak saja. Dia kena buat sama. Kalau minta orang buat, siapa boleh minta? Tapi dia boleh buat tak? Jadi bukan hanya mendesak, tapi dia mengemukakan sesuatu, memberi sesuatu, membimbing ke arah itu. Kalau mendesak, siapa tak boleh. Kita desak, mesti buat macam ni, buat macam ni. Sekadar mendesak kepada orang lain, itu adalah amalan yang paling mudah. Buat tengok macam mana tak? Ini bagusnya adab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang meminta itu salah satu di antara pintu yang mesti dilaluinya, tapi bukan pintu itu saja. Bukankah Allah berfirman dalam hadis qudsi yang disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW dalam hadisnya, orang yang disibukkan membaca kalam aku, kata Allah, lalu dia tak sempat nak meminta kepada aku, akan kuberi kepada dia lebih baik daripada orang yang minta saja Quran tak baca. Ya kan? Diminta saja, berbanding dengan orang yang sibuk dia baca Quran, siang malam baca Quran. Daripada kesibukan itu dia tak dan minta kepada Allah. Baik, orang yang sibuk baca Quran, dia pun tak dan nak minta, pasal sibuk sangat baca. Allah berfirman, aku akan bagi kat dia lebih baik daripada orang yang minta saja, tapi dia tak baca Quran. Itu maksudnya. Kalau meminta, memang Allah Ta'ala tempat kita meminta, tetapi adab kena jaga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara adab itu, ialah beramal, beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
dan juga menata hati kepada Allah. Menata hati kepada Allah ini sangat penting. Kalau amalan zahir pun telah dibuat, ini bagus. Tapi kalau hati tidak tertata, yang itu pun tak banyak kesan. Tak banyak kesan. Karena tempat pandangan Allah ialah hati. Karena itu disebutkan dalam kitab Sairus Salikin, amalan rohaniyah satu ugiah, 1 kilo lah kita kata, lebih baik daripada amalan zahir 2 buah bukit. Ini bukan merendahkan zahir, tapi nak buat pertimbangan. Kalau bahasa kita, duit 1 uncang, kad ATM itu baik dari duit 1 uncang, ya kan? 1 uncang ini bawa 1 karung, susah kita nak bawa. Yang kad ini senang ya, jolok ke mana kita ambil duit, nah bayar ke mana dia gosok lalu siap, ya kan? Kita kalau bawa, kalau beguni-guni susah kita bawa saja, memang ada nilai, tapi susah. Yang ini dia beda kecil. Nah naik motor bangun gosok, nah ini pun gosok, bayar hotel, berapa pun gosok saya. Yang itu dia kecil saja, tapi rohaniahnya tebal, isinya tebal. Karena itu dikatakan wirid orang yang arifin itu jawalanul fikir. Orang yang arifin wiridnya tidak banyak, seperti orang yang mubtadiin, orang yang awal. Kita jenis awal-awal ini kena banyak bersuara, la ilaha illallah, banyak berzikir, banyak bersuara. Orang yang arifin wirid itu banyak jawalanul fikir, fikiran mereka, khatar mereka, akal mereka itu memikirkan, bertafakkur dengan sesuatu. Yang nilai tafakkur itu kan tafakkur sa'atin khairun min ibadati sanatin. Bertafakkur 1 saat lebih baik daripada beribadat 1 tahun. Nilai. Baik. Jadi berkenaan dengan hubungan kita dengan Allah, janganlah kita hanya meminta saja. Walaupun Allah sesungguhnya tempat kita meminta, dan Allah Ta'ala marah kalau kita tak minta. Manusia ini marah kalau kita minta ke dia. Nabi benar dia marah. Allah Ta'ala marah kalau kita tak minta ke dia. Disuruh kita minta, ud'uni astajib lakum. Itu salah satu di antara pintu bertakarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jangan itu saja. Tengok kalau kita sembahyang, amalan kita terbagi kepada bermacam-macam. Ada puji-pujian, ada salawat, ada sujud, ada rukuk, ada qiraatul Quran, ada tasbih, dan ada juga meminta. Tak ketinggalan meminta. Jadi jangan hanya kita meminta saja, meminta pun baik, tapi kena warna-warnikan lagi amalan kita supaya adab kita baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang yang baca Quran, orang yang banyak berzikir, orang itu akan dianugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuatu yang lebih daripada yang dianugerahkan kepada orang yang hanya meminta tapi dia tidak berzikir dan tidak membuat sesuatu yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu kan doa itu di akhir. Kalau kita buat apapun, doa itu di akhir sebagai penutup, sebagai kesimpulan. Kita usaha dulu, yang ini dulu, yang ini dulu, yang ini dulu, last sekali baca doa. Nah, ya kan? Jangan ditinggal juga, tapi jangan minta saja. Ya kan? Tengok kalau kita tawaf dalam zikir-zikir yang kita baca, begitu banyak puji-pujian, begitu banyak bacaan-bacaan, hamdalah, hauqalah, tahlil dan sebagainya. Tapi tidak ketinggalan juga ialah doa. Jadi janganlah kamu hanya pandai meminta, tapi kamu mesti membetulkan adabmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan bila kita nak berdoa, kita memuji Allah dulu. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi
yukafi'u mazidahu ya Rabbana, seterusnya. Itu puji-pujian sebelum meminta. Setelah itu salawat untuk baginda Rasulullah SAW dengan bermacam-macam salawat. Lepas itu mau minta. Habis permintaan, tutup balik dengan salawat, tutup balik dengan puji-pujian. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah. Mulanya berdoa alhamdulillah, di akhir pun alhamdulillah. Setelah itu salawat pada permulaan, salawat pada akhir. Kenapa demikian disuruh kita berdoa? Karena adab berdoa memang mesti macam itu. Ya lah, nak minta kena puji dulu. Orang minta kita dia maki kita, kena puji dulu lah. Ya lah, puji Allah Subhanahu wa taala. Walahul hamdu fis samawati wal ardh. Dan juga mesti bersalawat. Salawat ini politik kita meminta. Kita minta pun berpolitik juga, bukan politik apa ini lain. Maksudnya kan salawat itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau min fasiqin, walaupun kepada orang yang fasik. Karena kandungannya itu pasti diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita mendoakan kesejahteraan untuk baginda Rasulullah SAW, bukan Nabi kita Allahu Allah, pasti dapat sudah Rasulullah SAW. Bahkan Allah lebih dulu pada kita. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Ya kan? Pasti Nabi kita mesti mendapat tempat yang istimewa hari kiamat, pasti sudah itu. Kalau kita tak doa pun dia dapat dah. Jadi kita bersolawat sebenarnya untuk kembalinya kepada kita. Bukan Nabi kita tak dapat, kita dulu salawat baru dia dapat. Dah. Bukan macam itu. Yang diuntungkan daripada salawat itu bukan Nabi Muhammad. Memang salawat kita disampaikan kepada baginda, tapi yang untung kita kan man shalla alayya marratan sallallahu alaihi biha asyra. Satu salawat Allah bagi rahmat kepada orang yang bersalawat itu 10 kali. Nabi kita memang Allah Ta'ala sendiri sudah bersalawat untuk dia. Kita tak minta, kalau itu dapat dah, itu yang kita mesti diterima. Salawat itu mesti diterima karena Allah lebih dulu di malaikatnya. Sebelum kita, Allah sudah bersalawat untuk Nabi Muhammad. Kita tak minta lagi, dah dia bagi dah. Jadi kita minta untuk apa? Untuk Allah bagi dia, dibagi siap dah. Kita minta untuk apa? Kita minta supaya kita sendiri ada kontak dengan Nabi Muhammad SAW. Yang untung kita sebenarnya, bukan yang untung untuk Nabi Muhammad yang diuntungkan. Bila kita bersalawat, yang untung itu justru kita yang bersalawat dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi bila kita berdoa, kita kapitkan doa kita tuh antara dua salawat. Pertama kan alhamdulillah, pujian untuk Allah. Setelah itu salawat. Nanti masa nak tutup, wassallallahu, salawat lagi, baru walhamdulillahirabbil alamin. Ini kata politik kita minta. Yang awal, yang akhir pasti diterima oleh Allah. Kalau yang tengah ni harap pakai terima kue aku semua, macam tu. Tak kalau berkira, apa terima awal yang akhir tengah dah. Berkira sangatlah. Kita harapkan macam tu lah. Itu yang kita maksudnya berpolitik. Bagaimana meletakkan doa tu di antara dua salawat supaya awal akhir sudah pasti diterima oleh Allah. Yang tengah pun pakai harap lah macam itu. Nah, jadi kan bagus kita membentangkan permintaan. Jadi bukan hanya pandai meminta, tapi elok-elok cara meminta. Meminta tak kena gaya, tak dapat. Ya kan? Mesti meminta cara elok. Si isteri nak minta diberikan gelang oleh suami. Suami balik kerja peluh, meleleh. Abang boleh beli gelang kat saya? Dia pun panas gitu. Mungkin dapat jawapan yang tak menasabah. Tak mau, tak ada. Apa gitu?
Tapi kalau suami dia balik, sejukkan badan dulu, mandi apa semua kan, apa mandi pakai baju apa semua, siap hidang di meja. Apa suami dia minat kopi, ice, minatnya tuh, siapkan yang tuh. Apalagi cocok yang dia suka, siap, ya kan? Ke kipas angin tak ada turun kipas ya, suami gitu. Baru nak minta kan, boleh. Ya kan? Jadi bukan urusan hanya pandai nak meminta, tapi kena jaga adab dalam meminta. Itu yang meyakinkan kita. Jadi supaya kita dapat. Jadi benar itu semuanya terpulang kepada kita. Adab kita kepada Allah. Jadi bukanlah hanya urusan itu kita meminta atau tidak meminta, tetapi sepatutnya kita mesti menjaga sebaik-baiknya adab dalam meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kena adab dia, Masya Allah, tabarakallah. Karena itu kita boleh meminta sendiri kepada Allah, berdoa sendiri, dan kita pun meminta dari orang lain tolong mendoakan kita. Itu di antara cara adab kita meminta. Orang-orang yang dikasihi al-muqarrabuna ilallah, rubba as'atha aghbara law aqsama 'ala Allah la abarrahu. Barangkali banyak orang yang berdebu bajunya, kusut masai rambut di kepalanya. Kalau dia meminang, orang pun tak terima pinangan dia. Bisa dia tak ada apa. Yang ni, bila dia angkat tangan dia, ya Allah, sekarang tu Allah bagi dia. Di sisi manusia dia tidak bernilai. Dia rubba ash'atha, orang yang kusut masa, akbara, berdebu badannya. Kalau dia minta, makbul doanya. Di sisi manusia dia tidak bermakna, tapi di sisi Allah, Masya Allah, sangat berat orang itu. Kadang kita tawaf di Mekah, waktu tawaf tengok sengit-sengit jalan. Jangan apa Pak Cik, tawaf jangan hina aja kan. Jangan. Dia tu macam orang kata macam baju pun tengok tak berapa, nak kopiah pun tengok kita pakai bagus lah. Dia ni macam pakai macam jangan tu, jangan. Banyak macam tu. Kalau diminta, Masya Allah. Kan dulu waktu Kaabah tahun 96 kan yang diperbaiki semua. Hajar Aswad itu tak lekat di sini, tak boleh dipasang. Kan yang Kaabah tutup dengan apa namanya itu. Kan sebab 96 lebih kurang apa. Nah, aku cuba tak boleh pasal dia bangun semula. Nah, letak tu simen tak boleh, dia tak jadi kaki. Letak simen cair, tak boleh jadi. Kerajaan Saudi seolah hati orang yang tahu haji yang tadi, orang tu yang kena busimen, bukan amir kebenong apa, tali tak mau kerai sini untuk jumpa haji yang kayak minta dia bawa je. Orang yang macam tu, Masya Allah, tabarakallah. Manusia memandang tak ada nilai, tapi orang macam tu sangat mahal artinya di sisi Allah. Itu yang kita minta tolong, doakan orang yang macam itu. Nabi kita berpesan kepada Sayyidina Umar, dipesan kita doa mendoakan, wahai Umar, akan datang dari negeri Yaman seorang yang bernama Uwais Al-Qarni daripada Yaman. Kalau dia mari ke Madinah atau mari ke Mekah jumpa engkau, suruh dia mendoakan untuk engkau, wahai Umar. Allahu Akbar. Umar siapa dia? Umar kita tahu orang yang nomor 2 di segi kehebatan setelah Abu Bakar. Bisa ke sana. Bila engkau jumpa dia, suruh dia mendoakan untuk engkau. Subhanallah. Kan setiap kali ada rombongan datang pada Yaman, Umar tanya, fiikum Uwais Al-Qarni, ada di kalangan kamu orang yang bernama Uwais Al-Qarni. Kakak tiap rombongan haji tanya.
Yang masa dia itu ada, orang kata tak ada. Masa dia ada. Umar kata habis, kalau orang mari dah habis dah. Adalah orang tua tu pakcik tu, pakai orang dia tak tu, dia orang tak mau kira dia. Banyak tu. Masya Allah. Manusia pandang ni macam tak ada apa. Padahal sangat berat di sisi Allah. Lau aqsama 'ala Allah la abarra. Kalau dia minta apa, Allah kata la tu bagi. Jadi adabnya orang tu kepada Allah luar biasa. Kita cuma menekan nak. Tak tahu buat macam mana supaya kita tak minta pun dibagi dah oleh Allah. Kan itu maksudnya. Jadi bukan hanya martabat yang tinggi, ketentraman dalam jiwa dan sebagainya tu sesuatu yang hanya kita perolehi dengan pandai meminta. Dah, bukan macam tu. Yang tu kena pandainya adab kepada Allah Ta'ala. Kalau kena gaya, tak minta pun akan dibagi oleh Allah benda yang lebih afdal daripada orang yang meminta sedangkan dia tak bertasbih, dia tidak berzikir, dia tidak membaca Al-Quran Al-Karim. Masya Allah. Jadi bukan hanya kepandaian meminta, tapi adalah bagusnya adab ketika meminta. Itu yang akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua kita ada hajat dengan Allah Ta'ala, hajat dunia, hajat akhirat. Nah, mintalah kepada Allah dengan amal ibadat kita. Karena itu bila kita bersalawat kan, yang salawat munjiah ke, salawat apa namanya, yang lain-lain lagi, kita bertawassul dengan salawat itu supaya Allah memberikan apa yang kita kehendaki. Itu kan termasuk di antara cara meminta yang baik. Kan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Ya Allah, beri rahmat kepada Nabi Muhammad. Dengan rahmat itu, berkat rahmat itu, kami diselamatkan daripada segala huru hara dan penyakit. Kan salawat itu pasti makbul. Jadi dengan berkat salawat itu, Engkau hilangkan daripada kami segala yang huru hara dan segala penyakit. Wa taqdirna biha jami'al hajat. Engkau tunaikan bagi kami dengan berkat salawat itu segala hajat-hajat kami. Artinya kalau kita minta, kita saja minta, mungkin kita tak diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita perelokkan memintanya itu dengan menyebut kekasih Allah Nabi Muhammad SAW. Jadi jangan hanya pandai meminta, pandai mendesak, tapi jagalah adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah memberi kita sebelum kita meminta. Apakah lagi kalau kita meminta, Masya Allah, tabarakallah, tak minta pun akan dibagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Ma talaba laka syai'un mislul ittirar wala asra'a bil bawahibi ilaika mislul zillati wal iftiqar. Tidak ada yang menuntutkan hajat bagimu, tidak ada seumpama ittirar. Ittirar ini sesak kamu kepada Allah. Sesak kepada Allah. Maksudnya dalam hati ini tak ada harapan lain. Tak ada harapan kepada manusia, kepada pangkat, kepada apa. Hanya Allah saja. Jadi ittirarnya dia orang yang sesak. Hanya kepada Allah dimohonkan. Tak ada campur tangan hak lain. Itulah yang mempercepat ditunaikan hajatmu. Tak ada sesuatu yang lebih mendapatkan hajatmu yang lebih daripada ittirar kepada Allah. Rasa terdesak sangat, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ada yang lebih daripada itu. Nah, jadi bila kita berdoa muttarrina ilallah, betul-betul kita tak ada harapan lain kecuali apa yang akan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi amma yujibul mutarra idza da'a. Allah Ta'ala itulah yang memperkenankan doa orang yang ittirar kepada Allah. Ittirar itu putus harapan, tak ada tempat bergantung, hanya dengan dia. Dia saja, yang lain tak ada. Kadang-kadang benda macam ni dia boleh wujud bila kita duit tak ada, bila kita dalam keadaan kosong. Nauzubillah, duduk dalam kamar yang besi itu kan lokap, nak minta kat siapa banyak, jadi tak ada siapa nak boleh tolong. Rasa macam hati itu lebih daripada biasa iktirarnya kepada Allah, sangat perlu itu makna iktirar. Tak ada yang boleh tolong kecuali hanya Allah sahaja. Kita ada ni, Datuk ni boleh tolong kita, aku Tan Sri ni boleh tolong, masih ada orang lain. Yang ni tak ada lah, hanya Engkau saja ya Allah yang boleh tolong. Itu makna iktirar, terdesak sangat kepada Allah, tak ada siapa yang tolong. Macam zikir yang sering dibaca oleh dalam tarikat Naqsyabandiyah dalam Ramadan, la manja wa la malja minallahi illa ilaih. La manja wa la malja minallahi illa ilaih. Tidak ada tempat selamat, tidak ada tempat pelarian daripada Allah kecuali patah balik kepada Allah. Artinya tak ada siapa tolong bila Allah marah ke kita kecuali lipat balik ke dia. Kalau Raja Terengganu marah, kita lari ke Kelantan. Raja Kelantan marah, lari ke Kedah. Raja Kedah marah, lari ke Perak. Dia ada pengganti, ada orang lain boleh tampung kita. Kalau Allah Ta'ala marah, siapa boleh tolong kita? Tak ada. Itu makna iktirar. Kalau Allah Ta'ala marah, tak ada siapa yang boleh merayu Allah Ta'ala kecuali kita juga patah balik ke dia. Tak ada cara lain. Tadi kalau sini tak dapat, kita boleh pergi negeri lain, negara lain. Kalau Allah Ta'ala marah kat kita, siapa nak tolong? Ini kata iktirar kepada Allah. Kalau itu baca la manja daripada An-Najat, tidak ada tempat selamat. Wala malja, tidak ada tempat berlindung, tempat mengungsi. Orang minallah, daripada kemurkaan Allah, illa ilaih, kecuali patah balik kepada Allah Ta'ala. Tak ada seorang itu. Itu kemuncak dia punya harapan. Itu makna iktirar tadi. Tak ada siapa yang boleh tolong, hanya Allah. Hanya dia saja yang diharapkan. Yang lain tak boleh buat apa. Apakah lagi orang yang sedang fana dalam ma'rifatnya, kadang-kadang jadi macam itu. Orang yang fana dalam ma'rifatnya, dia lupa dah kepada hakikat benda yang besar-besar di hadapannya. Contohnya Siti Aisyah radhiyallahu anha. Kan Siti Aisyah difitnah dalam hadisul ifk, dia berzina dengan Safwan bin Mu'attal. Kan lama sakit Siti Aisyah karena orang munafik memfitnah istri Rasulullah, berzina dengan orang lain. Ini bukan Allah. Luar biasa. Aisyah demam berbulan-bulan, dia sedih, makan pun tak lalu lah, apa semua posting. Karena orang munafik. Bila sudah datang firman Allah dalam surah An-Nur, ya kan, bahwasanya itu satu ifkun mubin yang dikerjakan orang munafiknya, datang tabri'ah untuk Siti Aisyah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada wahyu yang diturunkan oleh Allah. Nabi kita bawa wahyu itu kepada Siti Aisyah yang sedang sakit. Di kiri kanan Siti Aisyah ada Abu Bakar, pak dia ada mak Aisyah. Apa Abu Bakar berkata? Wahai Aisyah, engkau ucap terima kasihlah pada suami engkau Rasulullah yang bawa berita ni kepada kita. Dia kata, saya tak rasa apa kecuali kepada Allah. Di fana,
Dia lupa nak bersyukur kepada Rasulullah pembawa berita ini. Cuma satu, Aisyah berada pada maqamul fana. Tak kata apa. Nabi pun tak kata apa. Cuma Abu Bakar suruh, usykur Rasulullah, usykuri Rasulullah. Terima kasihlah engkau. Aisyah kata, tidak, aku hanya kepada Allah. Oh, masa tu dia fana, dia tenggelam. Dia cukup, pasal dia hati cukup sakit dengan keadaan tu. Dia datang berita tu, dia macam tak ingat dah bahawa berita tu dibawa oleh manusia, oleh Nabi kita. Dia rasa ini semua anugerah daripada Allah. Karena surah An-Nur ada ceritanya tu, Masya Allah, dibaca sama hari kiamat, bahwa Aisyah dia bersih daripada tuhmahan, daripada tuduhan-tuduhan. Jadi Aisyah dia lupa nak terima kasih kepada baginda Rasulullah. Manusia dalam hal ini terbagi tiga. Yang pertama ni orang yang fana, dia hanya berterima kasih kepada Allah. Yang kedua, orang yang berdasarkan kepada landasan syariat. Kepada Allah dia bersyukur, kepada manusia dia berterima kasih. Ini biasalah, orang yang biasa sedar. Yang ketiga, teruk lah. Kata kau ni bagi kat dia, ni duit ni kau ni bagi bukan Allah Ta'ala, dia bagi saya. Ini teruk lah. Dia pun terhutang budi dengan kau ni macam-macam lah kata. Kan ada tiga martabat. Orang yang hanya kepada Allah, yang ni pula hanya kepada manusia. Dia bagi duit dekat aku RM500 ya, memang tu ya. Dia lah bagi, bukan datang daripada Allah Ta'ala. Dia saja bagi. Ada yang dia cuma penyampai, semua datang daripada Allah. Lain tu ada tiga. Kalau dia merasa yang memberi itu dia, manusia ni, bahaya. Bahayanya apa? Kalau manusia ni buat dosa, dia tak boleh tegur. Kalau tegur, dia tak dapat pula, kan? Kerana dia rasa datang daripada manusia ni, dia tak boleh macam tu. Yang paling betul ialah yang tengah tadi. Nikmat itu datang dari Allah melalui tangan si fulan bin fulan. Kepada Allah kita bersyukur, kepada manusia kita berterima kasih. Tidak bersyukur kepada Allah orang yang tidak berterima kasih kepada manusia. Tapi untuk orang-orang yang arifin, dalam suasana tertentu dia tak ada. Macam Aisyah, Rasulullah dia tak jawab. Dia tak jawab. Masya Allah. Dia kata hanya dengan Allah. Tengok hadisnya. Masya Allah. Masa tu dia tenggelam. Itu kata dia fana. Orang yang fana ni macam orang yang tidak mukallaf, dalam keadaan yang berbeza daripada biasa. Luar biasa. Dulu di Banjarmasin ada namanya orang, Masya Allah, tabarakallah, nama dia Haji Tabrani. Dekat-dekat nak fana di makam. Luar biasa. Dia duduk depan kedai orang. Dia masuk ke dalam mereka, dia buka leci orang, pilih duit. Kedai orang bukan. Ini fana ni. Kalau fana macam di Kuala Lumpur bahaya. Masuk kedai orang, ambil, pilih duit. Satu dan terbalik, dia keluar. Dia tak ambil apa pun. Kadang-kadang dia ambil juga sikit. Dia ambil pun dia bukan nak balik rumah. Tengah jalan semua habis. Dia tu harta, dia bagi harta apa tu, bukan dia nak duit. Tapi bila dia tak ambil duit, orang tu tak baik. Benda lelaki ni ada masalah yang dia tak ambil ni. Bila dia mau ambil duit tu, Masya Allah, ini dia punya laku di kedai ni, apa ni, barakah dia luar biasa. Itu orang suka, yang faham lah. Dia tu fana lah. Jangan buat fana di Kuala Lumpur, tak faham. Ini cerita fana, dia tak. Ya. Orang yang faham tak apa. Orang yang faham dia orang yang fana ni. Sila. Dia bukan ambil dengan nafsu dia bukan pencuri. Dia bukan penyangka. Dia benda yang dia bawa berkah ke tempat tu. Ya, kalau dia ambil, syukurlah kita. Dia bukan hilang. Kalau kita faham dia ambil itu hilang, tak mau. Yang dia ambil itu sebagai macam apa, denda kepada, panggil lagi 10 kali baca ayat 1000 dinar, tak macam yang dia ambil itu. Masya Allah. Dah lama meninggal. Jadi orang yang fana
fana. Semasa dia nak meninggal dunia, beberapa syekh di tepi kepalanya. Pak Syekh mengucap la ilaha illallah. Dia tak pernah lupa. Ingat bapak. Orang yang diperingat orang lupa, dia tak lupa. Kacau aku dah. Masih fana lagi. Dia tak mau ditalaki. Allahu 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 Allah. Tak payah lah. Dia tak mau pula. Ini kan ini cerita orang yang fana. Kalau cerita fana ni, ada sebuah kitab namanya Uqala'ul Majanin. Cerita orang cerdik yang gila atau orang gila yang cerdik. Dua-dua. Orang kampung kata dia gila. Dia dah cerdik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang cerdik. Hebat. Jangan duk kacau. Dia duk tawajuh sudah kepada Allah. Boleh macam tu. Kita terima kasih untuk mengingat kan. Dia benda tu dah lupa. Nama ya apa? Subhanallah. Itu orang yang fana. Baik. Nah, iktirar kepada Allah, putus harap. Manusia ni tak boleh buat apa. Memang hakikatnya macam tu kan hakikat. Itu yang mendekatkan dirimu kepada Allah. Termasuklah fana yang Siti Aisyah yang kita sebutkan. Masa yang sama berlaku juga kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila Nabi kita dalam peperangan Badar, ya, berdoa di satu bangsa bersama dengan Abu Bakar. Kalau kita teriak, Nabi kita minta ni macam orang kata paksa Allah Ta'ala, minta tenggelam lah, itu kata Ilfana, tenggelam dalam minta. Kan 313 dengan senjata tak cukup, onta cuma 5 ekor. Sana ni sanadidu Quraisy, tokoh-tokoh Quraisy, ahli-ahli perang dan sebagainya, samsing. Yang ni Allah kita berdoa di bangsa ini, berdoa sampai Nabi kita teriak sampai selendang Nabi jatuh. Teriak lagi. Abu Bakar duduk di belakangnya, Rasulullah tak apa, InsyaAllah kita selamat, kita menang. Tak, Nabi kita tak kira dengan manusia, hanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kita kalah masa. Abu Bakar itu pusat belakang Nabi, tak apa Rasulullah, kita menang, kita boleh insyaAllah. Tak, Nabi kita tak mau kira apa. Nabi kita kira dengan Allah. Sampai Nabi kita berdoa, Allahumma in tahlik hadhihi al-'isabatu lan tu'bada ala wajhil ardi abada. Ya Allah, kalau yang 313 ini habis, engkau tak akan disembah lagi di atas muka bumi. Kalau engkau nak disembah, engkau pergi menang dulu ini. Maksudnya macam nak paksa Allah Ta'ala. Masa kali ini kami habis lah. Ni semua ni habis yang ni lah. Nabi kita Rasul Khairul Anbiya wal Mursalin. Kalau orang yang dididik oleh Nabi kita belas-belas tahun ni lah, hasil perjuangan Nabi ini dihabiskan oleh Quraisy itu semua. Aku pun habis, Nabi kita pun habis. Malah tak dan ada lah. Islam ni titik kemarin itu lah, tak ada apa. Itu yang Nabi kita. Ya Allah, kalau engkau nak disembah, itu kan bagi menang juga. Kalau kalah ini pakai doa. Engkau tak ada siapa lagi nak ajak manusia menyembah engkau. Macam paksa Allah Ta'ala macam tu. Kerana kita fana. Kan dalam adab tu dia fana dalam doa. Macam nak paksa Allah Ta'ala. Tapi bukanlah macam tu. Tapi begitulah suasana dalam dada Nabi kita. Sampai Abu Bakar di belakang kusuk belakang Nabi. Itu masa perang Badar. Masa dalam gua Hira, gua Sur pula, Abu Bakar yang fana pula. Apa namanya? Abu Bakar yang teriak, tadi kan Nabi teriak. Masa dalam gua Sur, malam hijrah, Abu Bakar teriak, Nabi kita tak apa. La tahzan innallaha ma'ana. Jangan sedih. Tak apa ya.
Kita selamat kita. Abu Bakar tu teriak, ni gua ni, pintu dia satu tangi lah. Kalau mereka lempar kita dengan batu lah, cucuk dengan tombak, habis lah kita. Abu Bakar fikir, bila Nabi habis ya. Ini kan masa tu bila Nabi ni Nabi akhir zaman meninggal. Habis cerita lah, titik sama itu. Habis. Ya Abu Bakar menangisi keadaan itu. Nabi kata, tak apa. Ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Memang kita dua, Allah yang ketiga. Ya kan? Selamat. Abu Bakar, Siti Aisyah, itu keadaan-keadaan yang luar biasa. Itu dipanggil ittirar. Rasa hanya kepada Allah, tak ada beri. Hal lain tak ada, hanya kepadamu saja ya Allah. Tak ada yang lain. Itu yang paling mendekatkan diri kita kepada Allah. Itu yang dipanggil ittirar. Darurat yang sangat sesak sekali keadaan. Jadi itu yang boleh mendekatkan engkau kepada Allah, yang paling boleh supaya doamu diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta sungguh-sungguh dengan iktirar kepada Allah. Wala asra'a bil mawahibi, tidak ada sesuatu yang lebih cepat supaya mendapat mauhibah daripada Allah. Mislul zillati wal iftiqar, merasa zillah hina, wal iftiqar fakir kepada Allah. Az-zillah itu zalil. Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum az-zillah. Kamu telah ditolong oleh Allah dalam peperangan Badar. Masa itu kamu merasa hina. Tak ada siapa boleh tolong kecuali Allah. Macam mana? Unta pun tak cukup, pedang pun tak cukup, segala-gala tak cukup. Hanya bulat tu. Mantap harapan kepada Allah. Hina lagi, tak ada apa. Apa pun tak ada. Banding dengan musuh yang bongkak, yang segala-gala ada ke dia. Itu az-zillah. Jadi walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah. Kamu merasa hina. Wal iftiqar, dan merasa fakir, hanya Allah. Itu saja yang kita harap, yang lain tak ada. Ini berbalik dengan keadaan masa perang Hunain. Yang merasa ada sesuatu, akhirnya kalah. Wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum. Kamu kena ingat peristiwa perang Hunain, ketika kamu rasa ujub dalam diri, rasa mantap, kita boleh, Malaysia boleh, kita boleh. Tak ada apa, boleh, menang lah. Jaga soal adab kepada Allah. Seakan-akan jentral inilah yang bagi menang, seakan agyar ini yang bagi boleh. Semuanya daripada Allah. Jadi menata hati ini urusan hati. Jentral kena buat, bukan tak mesti kena buat, cuma hati, menata hati. Kenapa sahabat Nabi merasa ada kekuatan dalam perang Hunain? Jumlah kaum muslimin pada waktu itu 12.000. Jumlah musuh 6.000. Dulu masa perang Badar, musuh 1.000, kita 313 pun menang. Ni kita 12.000, musuh 6.000 lah. Sekali cuih begitu ya. Akhir-akhirnya masyarakat merasa kuat diri, boleh kita. Jadi sandarkan segala sesuatu kepada Allah. Insya Allah. Mohon pertolongan. Mau nak jadi? Ini tak pada ikhtiar, suruh juga. Tapi hati bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi az-zillah, menghinakan diri di depan Allah. Wal iftiqar, dan hanya perlu kepada Allah. Tengok Nabi Ibrahim pula.
ketika diletakkan di Al-Manjaniq, kan Nabi Ibrahim masa nak dilempar ke api, tak ada siapa bukan yang lempar, masa panas, yang tukang lempar terbakar dia, habis misai ada. Ini Nabi Ibrahim diletakkan di satu lubang, dijunggit dengan papan itu. Nabi Ibrahim letak api kan, junggit api pun. Siapa tak mendekat? Di masa dulu sini tak 1, 2, 3 nak junggit kan? Datang Jibril kepada Nabi, ada perlu bantuan apa? Perlu bantuan? Kata lanjut dia, tunggu lagi. Kata 1, 2, tengok. Boleh apa saya boleh bantu? Kata Jibril. Nabi kata, amma ilaika fala. Tenggelam. Amma ilaika fala. Kalau kepada engkau dah. Wahai Jibril. Jibril malaikat, ketua malaikat. Jibril dia malaikat lain pun dia boleh habis bunuh. Ya. Amma ilaika fala. Adapun kepada engkau dah. Ish. Hanya kepada Allah. Luar biasa fananya, luar biasa iftiqarnya, berhajat. Nah, minta mau, tidak. Hanya engkau sahaja. Berharap kepada engkau. Bulat hati Nabi Ibrahim. Junggit, tak ada apa. Sejuk, tak panas, tak terbakar. Dia bulat. Kita yang jadi masalah bulat ni, payah ni. Dia lonjong sedia, dia 3 segi sedia. Dia tak boleh nak bagi lonjong, nak bagi bulat. Bagi bulatkan. Jadi bulat itu namanya ittiba. Hanya kepadanya, tak ada hal lain. Bagi bulat macam tu susah, ya kan? Dan berhajat hanya kepada Allah Subhanahu. Itu cara kamu. Itu adab kamu meminta kepada Allah. Itu adab tadi. Jangan hanya pandai meminta, tapi adab kamu masa meminta. Bagaimana kamu tata. Bila kamu meminta kepada Allah, memang tak ada yang diharap. Itu dalam apa? Ma fi qalbi ghairullah. Apa? Ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma fi qalbi, tapi takut tak betul kan? Dia cakap La ilaha illallah. Apa? Kalimat qasidah. Hasbi Rabbi Hasbi Rabbi. Yang mencukupkan aku hanya Tuhan. Ma fi qalbi ghairullah. Dalam hatiku tak ada lain kecuali Allah. Sungguh. Nak bagi bulat yang tu. Ma fi qalbi ghairullah. Dalam hatiku tak ada yang lain pada Allah sahaja. Macam mana Nabi masa di Gua Sur, macam mana Abu Bakar masa perang Badar, macam mana Aisyah ketika hadis hanya kepada Allah dipersembahkan, diharapkan, yang lain tak boleh buat. Sampai Aisyah, Kak Nabi pun dilupa. Luar biasa iktirafnya kepada Baik, hikmah yang berikutnya ini takut kita bila Nabi sampai macam tu mati aku merasa baik. Macam mana kita nak dapat bimbingan, semoga bulat hati kita tadi. Jadi beliau Masya Allah Tabarakallah menawarkan kepada kita. Dia kata begini, kalau semua orang nak kira bulat dulu baru sampai, tak ada siapa sampai, dia kata, tak macam tu tak apalah, kita boleh. Takut kita putus asa tadi. Kita dengar orang yang hebat-hebat tu, kita ni tak ada apa, banyak sangat wasilah, banyak sangat persiapan. Orang-orang yang sampai itu semuanya dengan karunia Allah, bukan dengan usaha dia. Orang-orang yang sampai kepada Allah itu bukan dengan usaha dia,
Kalau tidak semua orang usaha dapat. Banyak orang usaha tak dapat pun. Nabi Nuh tak pandai kan didik anaknya. Nabi Nuh tak pandai kan didik istrinya. Pandai sangat lah. Ini kenapa malah kita ikutnya? Ini bukan atas kepandaian, atas anugerah daripada. Karena itu ada harapan kita kan. Itu kan. Bukan berdasarkan kepada kepandaian, kepada kehebatan. Anak kita ini tak apa hebat kan. Bolehlah kita yang memberikan harapan kepada kita. Lau annaka la tasilu ilaihi illa ba'da fana'i masawika wa mahwi da'awika lam tasil ilaihi abada. Kalau engkau, kata beliau, kalau engkau ni tak sampai kepada Allah kecuali bila sudah habis semua dosa dan terpadam semua akuan-akuanmu dalam hati. Ni aku buat, ni aku. Kena tunggu padam yang tu, lam tasil ilaihi abada. Kalau macam tu, siapa pun terus sampai kepada Allah Ta'ala. Maknanya yang sampai ini dia berusaha, walaupun tak bersih sangat lagi, boleh dah lah tu. Macam tu. Bukanlah kata kalau macam tu punya syarat Allah, tak ada siapa sampai. Kerana itu kita semua boleh sampai lah. Kita ada peluang lah. Ada peluang, betul-betul ada peluang lah. Kata Imam Abdul Wahab Asy'arani, dia waktu menghurai hadis Nabi, ana inda zanni abdi bi falyazunnu bi ma sya'a. Aku, kata Allah, di sisi sangkaan hambaku kepada aku, maka biarlah hambaku bersangka baik semua kepada aku. Kalau macam tu kita boleh lah. Walaupun orang kata, tengok syarat ni ketat sangat lah, ihsan Allah lah. Kalau kira syarat apa? Ihsan. Itu selalu ihsannya. Orang nak dapatkan apa-apa pun, mesti yang ni, yang terakhir, ihsan. Anugerah. Tak apa. Kita tiket yang tu, tak apa. Karena yang ni kita tak layak, yang ni kita tak munasabah, yang ni kita tak sampai. Ada satu lagi namanya ihsan. Saja nak bagi, kalau itu boleh. Ihsan. Saja nak bagi. Kalau Allah nak bagi, satu malam boleh jadi elok. Kalau macam tu saya boleh jadi wali satu malam. Boleh. Kalau Allah nak bagi, dia ubah orang tu satu malam menjadi mudah sangat. Memang boleh. Kalau Allah nak bagi, kita tak minta. Ini cerita di Hadramaut. Seorang wali abdal meninggal dunia. Wali abdal yang 40 itu, kalau seorang meninggal dia kena ganti. Masa tu rumah seorang wali abdal pula telah dinaiki oleh pencuri, dipecah. Rumah tu wali abdal, masuk pencuri. Kebetulan malam tu pula wali abdal meninggal. Baik, mana ada SMS dulu kan? Kawan yang tahu kata wali abdal meninggal datanglah ke rumah kawan dia nak bincang. Siapa agaknya nak, macam kita nak cadang lah, nak duduk di tempat ni. Jadi rumah wali abdal yang sedang dinaiki pencuri ini didatangi oleh wali abdal yang kedua. Nak bincang lah, ketuk pintu. Assalamualaikum, 3 pagi. Pencuri dah ada di rumah. Orang masuk, pencuri terkurung lah. Terus tertangkap basah lah. Dia pun tak tahu nak boncang tangkap basahnya. Terperangkap dia. Akhirnya dia pun tak tahu nak pergi ke mana. Menyusup buah katil. Dia pun rasa habis dah kepala dia. Kata dia ketangkap. Allah. Nak kata apa? Tuan rumah jaga ramai pula. Dia terkurung dalam rumah. Dia nak pergi ke mana pun tak boleh. Menyusup buah katil. Masa buah katil tu dia pun
matilah aku ni. Tak ada apa dah. Dia fana. Dia kata dia fana. Maka aku ni tak ada apa dah. Ikhtikar kepada Allah ini tak tahu dah. Habislah aku ni. Esok tak hidup lah. Nanti. Baik. Wali Abdullah yang kedua ni datang. Bincang dengan Wali Abdullah yang Tuan Rumah. Ini kita macam mana nak cadangkan mengganti ini kan. Tuan Rumah kata, payah mana hak buah katil kan? Hak tu buah katil kan? Dia kata cadang. Pencuri jadi wali satu malam. Jadi yang dia ke pasal dua kali itu kata dia pun habis dah. Tak ada boleh menyelamat dia kecuali Allah. Tak tahu dia. Diputus daripada segala apa. Allah tak ada apalah. Habislah aku ni apa semua. Kata buah kecil ni. Baru dia keluar balik. Tidak lagi tak mau keluar. Keluar balik. Masya Allah. Boleh. Allah menghendaki. Tukang sihir Fir'aun. Sehari siap. Ini harapan ni. Mana tahu kita satu malam siap. Tukang sihir Fir'aun pagi-pagi pendukung hanyut Fir'aun. Pagi-pagi tanya pada Fir'aun, ni kalau kami menang, janji nak bagi Datuk ke Tan Sri kan tun apa kat kami semua. Kan semua ada tawar-menawar dengan Firaun. Masa dia susah. Menawar dengan Musa. Maka innakum laminal muqarrabun, laminal muqarrabin, kamu mestilah orang yang dekat dengan aku. Inilah ganjaran kamu. A'innalna la ajran in kunna nahnul ghalibin. Ada upahan lah kalau kami menang. Yang macam tu lah yang dekat dengan Firaun. Ada duit dah ada kena tanding dengan Musa. Kita tahu semua bagaimana pembicaraan antara Nabi Musa dengan tukang sihir. Yang akhirnya panjang ceritanya bila sihir mereka yang tali-tali apa semua yang mereka bawa yang jadi ular tu semua ditelan oleh tongkat Nabi Musa yang jadi ular. Tali-tali yang mereka bawa semua ditelan oleh ular Nabi Musa. Habis. Tak ada apa lah. Melihat yang itu kadang ini bukan sihir ni. Pasal penganugerah ijazah sihir kami ini di negeri Mesir. Kami orang yang paling pakar dalam bersihir, mana ada lebih daripada kami. Kami lah yang pengeluar graduate apa semua ni kan. Kami yang kena apa namanya apa orang panggil yang pakai topi yang seimbang tu. Penerima ijazah tu menjadi apa? Convocation. Kami lah yang buat orang Mesirnya semua. Mana ada orang pandai pada kami. Tapi hak kami pun lingkup habis semua ni. Tentu yang Musa pun bukan sihir. Ini mukjizat, ini benar luar biasa. Maka langsung ini bantuan Allah. Qalu amanna bi Rabbi Harun wa Musa. Kami beriman dengan Tuhan Nabi Harun dan Tuhan Allah. Di padang tu juga. Bukan kata nak fikir 23 hari. Kena masa tu dapat. Ya. Sudah masuk Islam di hadapan Nabi Musa, Fir'aun marah. Qala amantum lahu qabla an azana lakum. Kamu pandai-pandai menjadi pendukung Nabi Musa. Tak minta permit dari saya, kata Fir'aun. Permit siapa? Nah, hampa aku kedua makan beasiswa aku. Ni yang buat kerja ni semua belanja. Ya kan? Saya tu kena minta dulu baru kena. Oh, kata minta kawan. Fir'aun kata kamu tak mau Allahu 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 Allah. Sila ada masalah. Keberanian yang luar biasa. La usallibannakum fi juzu'an nakh. Semacam diancam. Kata sila. Kami tengok ini yang Musa betul. Sehari
di padang yang sama. Pagi-pagi pendukung Firaun, petang-petang pendukung Nabi Musa. Sanggup disalib. Subhanallah, mati syahid. Salib, boleh diproses. Itu macam mana proses hati itu, luar biasa kan? Itu anugerah daripada Allah. Mudah saja. Pencuri jadi wali abdah. Fudail bin Iyad itu siapa dia? Pencuri masalahnya. Bertaubat kepada Allah. Kalau macam dekat-dekat jadi wali, dekat-dekat dah jadi kekasih Allah. Macam tu lah. Boleh. Tadi kita bila bincang ni masalah jauh sangat lagi. Tapi sebenarnya karunia Allah luar biasa. Beradablah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan memintalah kepada. Baik, kita ulangi. Lau annaka la tasilu ilaihi illa ba'da fana'i masawika. Seandainya engkau takkan sampai kepada Allah kecuali setelah fana segala kejahatanmu, habis semua jahat, baru nak dipilih oleh Allah. Wa mahwi da'awika, dan terpadam semua akuanmu, mengaku-ngaku macam-macam. Kalau macam tu aturan, macam tu undang-undang, lam tasil ilaihi abadan, engkau takkan sampai selama-lamanya kepada Allah. Selama-lamanya tersebut. Walakin idza arada ayyusilaka ilaihi ghatta wasfaka biwasfihi. Bila Allah memang nak memilih engkau, orang yang dekat kepadanya, senang saja. Segala aibmu dia tutup, segala dosamu dia ampun, dia pilihlah engkau. Yang mana? Macam cerita tadi lah. Sehari dah jadi. Jadi yakhtassu birahmatihi may yasha. Allah memberikan rahmatnya kepada siapa-siapa yang dikehendaki. Karena itu kita mesti rahmat Allah ni kita, orang kata kerja ni fata'arradu laha. Kita kena cari-cari, mungkinkah Allah merahmati kita di sebalik satu pekerjaan kita yang kecil saja. Rahmat Allah kepada seorang lelaki yang beriman, kan dalam hadis Isra Mi'raj masyhur, yang membuang sesuatu di tepi, mengganggu di jalan, masukkan dalam syurga. Sikit. Ya kan? Perempuan yang berzina di Bani Israel, hadis sahih, yang kehausan di padang pasir, dia terjun dalam telaga minum haus. Bila dia keluar, dia tengok anjing pula, apa haus, macam nak makan pasir. Dia turun balik, ambil air di bawah, tuang ke bawah anjing. Dia ampun dosa pelacur tersebut. Sikit. Karena itu jangan merendahkan apa-apa kebajikan orang, sikit. Ini maksudnya sikit. Allah ni tak dapat sikit. Kadang-kadang di situ letak rahmat Allah. Ya kan? Macam mana terampun dosa pelacur dengan sedikit tadi. Bagi minum anjing. Itu yang pencuri di buah katil, dia memang hilang langsung dirinya, hanya harap kepada Allah. Pilih Allah. Jadi semata-mata anugerah daripada Allah, bukan kelayakan daripada kita. Bila Allah nak, bila dia nak pilih kita, kejahatan kita dibungkus dengan kemaafannya. Selesai. Ya, dimaafkan kita, selesai. Ghatta wasfaka biwasfihi. Allah menutup sifatmu, sifat kemaksiatanmu, biwasfihi, dengan sifat Allah yang pengampun itu. Selesai. Jadi ala fata'arradulah, rahmat Allah kita minta. Tak kira siang, tak kira malam, bila keadaan. Mana tahu disitulah letak Allah mengasihi kita. Tapi murka Allah jaga juga. Bukankah ada seorang perempuan di kalangan Bani Israel yang ditambat kucing, ya kan? Sampai mati.
mengakibatkan perempuan itu masuk neraka. Itu hadis yang sahih juga. Kalau dia tak mampu nak bagi makan, lepaslah kucing. Dia boleh cari makan sendiri. Dia cari binatang apa boleh makan dia. Ini tambah dia, seksa dia. Hukum kucing, tambah kucing boleh masuk neraka. Hukum orang Islam. Takutlah benar-benar masalah. Sikit pun kalau situ kemurkaan Tuhan jaga. Kita yang takutnya itu, takut di situ murka Allah Subhanahu. Dihikayatkan, saya pun tak jumpa dalam kitab, tapi hikayat ini rasa banyak orang menyebutkan. Sewaktu Imam Al-Ghazali setelah beliau meninggal dunia, orang tanya apa macam Tuan Imam. Beliau kata, alhamdulillah Allah mengampuni saya. Dengan sebab Tuhan mengarang kita kepada Ulumuddin. Dan yang itu pun bagus juga. Sewaktu orang pada suatu hari hinggap satu lalat di atas dakwah, kau biarkan dia minum, kamu dia terbang. Kesian tengoknya. Situ Allah merahmati. Lalat. Yang kisah perempuan hadis yang sahih. Bagi minum anjing najis mughallazah, bukan kata kucing kah atau ayam kah atau lembu kah, anjing bagi minum terampun dosanya kan. Jadi artinya bila kita tahu macam ini, jangan sama sekali mengerjakan benda yang dimurka oleh Allah. Sikit pun jangan. Bila benda itu baik, mungkin situ rahmat Allah akan tercurah-curah kepada kita. Bukankah orang, kan waktu nanti kita balik pada peperangan, sahabat bercerita-cerita, si fulan syahid, si fulan syahid, si fulan mati syahid, si fulan mati syahid. Bila sampai sebut nama si fulan mati syahid, kalla fi burdatin ghallaha, dicuri daripada hak rampasan satu sama tak masuk surga, mati berapa sikit apa harga selendang sikit kan, tak kira apa. Bukankah hadis yang sahih Nabi kita bersabda, siapa yang merampas hak orang lain maka diharamkan syurga ke atasnya. Sahabat, ya Rasulullah, kalau bersami yang walau qadiban min arakin, ya kan, walaupun sebatang kayu macam ni, dia boleh menghalang dia masuk surga. Kalau dia curi balak lah macam mana, besar ni boleh jadi penghalang dia masuk surga, ya kan. Dalam hadis yang sahih juga, apabila Aisyah menyebutkan kepada Rasulullah, yakfika min safiyata kada wa kada, ta'ni annaha qasirat. Aisyah pun macam mengumpat kepada Safiyah, isteri Nabi yang baru. Safiyah macam habak, kata itu pendek, apa namanya, rendah pada Nabi. Nabi kita bersabda, engkau wahai Aisyah telah berkata satu perkataan, bila engkau ludahkan kepada air lautan yang 7 akan berubah semua. Sikit mengubah orang. Jadi Aisyah kata Safiyah pendek lah, macam menghina dia. Laqad qulti kalimatan law mujizat bima'il bahri lama jazat. Sikit ya. Untuk kita takut. Kita takut benda yang sikit tu yang menjadikan kita tertolak daripada hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Munasabah tak? Kalau seorang wali dia tersilap bukan sengaja, masuk tandas terdahulukan kaki kanan, dia teriak sampai setengah, tersilap. Kita kiri kanan tak kira, kiri ke kanan itu asal nama itu dia kasatan salah, ada apa? Dia takut sikit Allah marah ke dia, takut. Benda yang baik
Sikit pun mungkin situ Allah meridai kita. Jadi jangan meremehkan apa-apa maksiat. Dan ketaatan semua kita kena buat, yang kecil yang besar semua kita kena buat. Saya kan? Jadi semata-mata anugerah dari Allah. Walakin idza arada ayyusilaka ilaihi ataupun yusilaka ilaihi, bila Allah menyambungkan engkau sampai kepada Allah, ghatta wasfaka, Allah tutup kaitanmu, sifatmu yang basyariyah itu ditutup, sifatmu yang berdosa itu ditutup, biwasfihi, dengan sifat Allah yang pemurah, selesai masalah. Wa na'taka bina'hi, sifatmu yang keras, yang ditutup oleh Allah, diletak oleh sifat Allah yang pengampun, yang habis cerdas. Fawasalaka ilaihi, maka Allah mengurniakan engkau sampai kepadanya. Bima minhu ilaika, la bima minka ilaihi. Allah bagi sampai engkau kepada Allah dengan karunia daripadanya, bukan engkau masa berjasa kepada Allah, tapi Allah kepada engkau. Jadi bima minhu minallah ilaika, itu anugerah Allah semata. La bima minka ilaihi. Wah, engkau ni bukan jaga sungguh, berjasa semua, ada apa? Dengan sebab anugerah semata Allah, beradablah kepada Allah. Mudah-mudahan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira mungkin jam makan apa malam. 10 sudah. 5 menit tahuannya rehat. Taatulah mudah-mudahan kita. Masya Allah, Allah beri taufik hidayah, dengan kemurahannya, dengan rahmatnya, kita dapat jadi baik. Satu cerita sebagaimana akhir kita yang dah dapat, insya Allah kita dapat petunjuk, hidayah dari Allah, dapat pimpinan dari Allah. Hati kita pun mesti begitu kita rasa untuk semua umat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan semua dapat baik. Apabila, sedikit pengen 5 menit tadi. Apabila Hindun ini istri Abu Sufyan, yang melatih Wahsy ini pembunuh, saya paham. Dilatih Wahsy, panjang kisah dalam perang Uhud, sehingga Wahsy dia bunuh, saya paham. Hindun pun dari pisau belah perut Hamzah. Dia benazar namakan hati Hamzah. Dia tukar kruk hati Hamzah. Hindun muntah. Kita zuk okap, rasai orang yang derhaka, pembunuh pak dia. Macam orang macam Umar dengar yang ni, dia kepala pasamnya, cantik semua. Marah semua kena Hindu. Kadzalika kuntum min qablu famannallahu alaikum. Turun ayat. Hampa macam itulah dulu juga. Cuma Allah dulu bagi rahmat, bagi hidayah. Umar, siapa Umar? Sebelum dia sedang dulu ni, tak lah, adik dia pun 12 lah. Engkau dah marah Hindu. Doa bagi hidayah. Akhirnya Hindu masuk Islam. InsyaAllah ahli syurga dia. Mestilah engkau punya dada yang lapang. Semoga Allah bagi hidayah kepada orang yang tokoh-tokoh macam itu dapat. Kita bukan nak orang tokoh itu, dia terus tokoh. Ya Allah, ampunilah umat Nabi Muhammad semua. Kasihi mereka semua. Ampuni dosa mereka semua. Macam itu kita berasa. Jangan kita rasa puas bila orang buat maksiat. Puas bila ada orang Islam jadi kafir. Jangan. Kita puas bila orang kafir masuk Islam. Jangan kita puas bila tu dia benda macam ni kafir, dia buat pula dah macam ni. Janganlah macam tu. Kesian dia umat Nabi Muhammad. Kesian ni dia.
Masa Umar geram, turun ayat. Kadzalika kuntum min qablu. Kamu pun apa lainnya macam itulah juga. Famanallahu alaikum. Lalu Allah memberi nikmatnya kepada kamu. Awai dapatlah. Akhirnya Hindu dapat, Abu Sufyan dapat, kan? Semua dapat. Masya Allah. Tabarakallah. Nanti tidak ada yang laku menghendaki kebaikan kepada manusia. Tapi nak sokong kebatilan tak boleh, tak boleh. Tapi kita menghendaki semua orang jadi baik, ya kan? Apakah lagi orang Islam? Kita doakan semua orang Islam jadi baik dan insyaAllah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman warzuqna fahma. Nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa hadina bi hidayatil 'arifin wa ansur 'alaina min khaza'in rahmatika ya arhamar